Jadi ini cara nak repair nut untuk alignment dengan nut untuk chamber tayar belakang. Dia kalau ketuk gini, takut kayu dah rosak ataupun ni langsung tak bergerak. Jadi aku ambil tulang yang dah rosak dengan bahagian bawah ni, dia tak sampai ke bawah. Kalau dia tak sampai ke bawah, kita ketuk. Biasa kalau susah sebab dia terlalu rapat dengan sini, korang boleh gunakan suku panjang.